Okay, sudah sampai Mukah. Pukul 5:30 sudah. Sudah solat jamak di sini. Dan next kami mau pergi ke Pesta Kaul Mukah. Hari terakhir. Tengoklah apa yang ada. Apa yang sempat tengok ah. Okay. Parking sampai belakang sini. Macam biasa, Kaul memang ramai orang. Jom kita ke pantai sana. Let's go. Okay, sampai sudah. Nah, sini semua acara-acara dia. Jom masuk dalam. Tapi nampak gaya macam ramai yang sudah berkemas lah. Sudah berkemas. Sebab last day hari ni. Kita tengok sini. Mayam-mayam. Tengok-tengok. Nah, ini penghabisan stok semua. Petanak. Telian, artisan Melanau pun sudah. Mereka sudah kemas. Semua sudah kemas-kemas. Last day. Sebab baru ini saja sampai balik ke Mukah ni. Tengoklah apa yang sempat. Ada main layang-layang atas. Wah, tinggi. Tinggi layang-layang. Ah, layang-layang tu tibau. Orang main tibau di sana. Oh. Ada karaoke. Konsert sana, live band. Oh ni. Kami dah ini. Oh ya, macam pentas lah atas ini. Mayam sini. Kita tengok. Eh, pegang tangan Didi, mayam. Sini, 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 sini. Ah, ni ada. Ada sini apa ni, ada masak-masak makan-makan dekat kemah sini ah. Ada senaman aerobik di sana. Ada jual burger. Jom. Di sana jom. Ada patung-patung, kostum-kostum. Dia pun sudah berkemas semua. Kemah urus setia. Nah, habis sinilah. Jumpa di sini. Kaul Mukah 2023. Tiada seuniknya. Apa yang masih ada lah. Oh, silau, silau. Kekak. Dah, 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 dah,
Ini. Ni baru nampak. Ni kakak. Peace. Masuk belakang, masuk belakang. Masuk belakang, naik atas. Peace. Mayam, pergi. Mayam mana mayam? Tak nampak lah. Peace. Ah, jom. Peace. Jom, pusing. Ah, jom. Ah, shush, shush. Pakai shush. Jom, kakak. Dengan Didi. Eh, mayam, pakai shush dulu, pakai shush dulu. Nah, pakai shush tu yang kaki-kaki. Kasus, kasus, kasus. Naila, naila. Ya, generator di sini. Ni kalau nak beli makan-makan. Ni ada orang sudah letih. Ya. Nanti dia angkat kakak pula. Naik ojek. Nak otol. Okay. Dia naik. Dia naik ojek. Dah. Eh, jom. Nak beli mango Thailand tu? Tu buah mangga tu. Panggang lagi. Silau-silau sunset sudah sini. Sekarang mendekati sunset. Dan nak buka. Durian aiskrim. Ha? Aiskrim durian. Nah, ni aiskrim durian. Peminat aiskrim durian. Dah. Sini dulu kakak mayam tunggu ada band. Ni, Nirina. Nak? Nirina, nak? Sikit. Diri nak boleh? Okey. Dah jalan. Jom. Melayam, jom.
Ini jual pakaian-pakaian di sini. Ada. Hai, kau mami. Sudah berkemas. Langgar nanti. Jatuh askim nanti. Jalan jom. Pantai. Kami ke pantai. Ha. Ni favorite dia orang. Ha, okey. Ke mana-mana? Jom. Ha, turun. Pantai kat foto tu tidak macam pulau besar yang baru pergi hari tu. Ha. Apa ucuk siapa? Ha. Yeah. Ramai orang kat pantai main layang-layang. Bulan pun nampak ke atas ni. Pakai ini. Tak selipar di atas. Ah, tak selipar. Kaki tak apa lah. Wah, ramai main layang. Sekarang pukul 6.4 minit. Enggak, menuju sunset sudah. Langit pun clear. Kita tunggu sampai sunset lah sini. Sampai sunset lah. Jom sunset. Okay, inilah saja Pesta Kaul yang sempat kami tengok. Ni, kita tepi. Ni pantai lah. Pantai mana? Ni.
Bayam nya ambil botol. Ah, nya main botol lah, main kayu-kayu je. Angkat seluar kakak, angkat seluar. Lagi? Ah, okey. Saya simpan selipar dulu. Ah, jom. Tak ayah. Kita tak mandi. Kita main kaki macam ni je. Ha. Macam ni je. Ejok tak? Nanti mayam ya encing nanti. Macam ni je, macam ni. Main pasir nak? Mayam. Dia nak mandi sebenarnya ni. Ni? Ah, main pasir. Ke toilet sini. Tulit? Apa tulit? Layang dah letak situ.
Yam, yum. Eh, bobol lagi ya. Sama yam. Pukul 6.23 petang, clear sky, tengok warna oranye sampai ke sana. Wah, so dia clear ni, kita tengok. Apa? Buat apa? Apa tu? Kakak lukis apa? Mayam diri. Saja nak basahkan. Matahari dah di paras lautan. Pukul 6.32 petang. Golden hour. Itu dia sunset. Matahari tengah terbenam.
enjoy the view. Matahari tengah terbenam. Wah, setiap pada bulan sudah muncul semakin terang. Sudah matahari semakin hilang dengan cepatnya. Tengok. Dah hilang sudah matahari. Sudah terbenam. Inilah putaran bumi. Langit cerah. Tadi naik flight dari Senai ke Senai Johor ke Sibu. Flight okay. Tidak ada bumpy sangat. Just nice. Itu dia, hilang sudah matahari. Hari semakin sejuk. Inilah sunset. One of the best sunset. Belakang sini pun masih warna jingga. Mata belakang kan bulan. Ramai orang ambil view sunset. Sudah hilang di ufuk barat. Sampai habis SD card memory saya, tinggal 10, 9, 8, 7. Enjoy the sunset for the last 5 seconds.